Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama saya Nurul Afiqah binti Zailaini dari kumpulan J Subjek Kenegaraan Malaysia. Sebelum itu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pensyarah saya, Puan Rusni Suri binti Abdul Rashid yang banyak memberi tunjuk ajar berkaitan subjek ini. Saya memilih pembentangan tajuk bab 4 iaitu Gerakan Anti Penjajahan di Perak. Tokoh nasionalisme di Perak ini ialah Datuk Maharaja Lela. Pertama sekali, saya ingin menerangkan bahawa penjajahan ialah penguasaan sesuatu pihak ke atas sesuatu kawasan. Ia terjadi apabila sesuatu bangsa asing datang untuk menakluki populasi di kawasan tersebut dan eksploitasi hasil bumi dan juga seterusnya memaksa percampuran bahasa dan budaya. Negara seperti Asia salah satunya menjadi rebutan kuasa Eropah. Seterusnya, saya ingin menerangkan maksud nasionalisme terlebih dahulu. Nasionalisme ialah perasaan cinta pada bangsa dan negara sendiri yang mendalam atau mempunyai semangat kebangsaan. Nasionalisme juga bermaksud gerakan membebaskan tanah air daripada penjajahan politik, ekonomi dan kebudayaan asing. Nama sebenar Datuk Maharaja Lela ialah Pandak Limau bin Macang Lela Tok Mahmud. Beliau merupakan pembesar Kelapan Perak dengan gelaran Orang Kaya-Kaya Maharaja Lela Tun Jana Putra. Perjuangan beliau ini menentang British di Pasir Salak. Sebelum saya menerangkan sebab penentangan Datuk Maharaja Lela, mari kita mengimbas kembali Perjanjian Pangkor November tahun 1874. Perjanjian ini mempunyai kaitan dengan sebab penentangan yang berlaku. Pada tahun 1874, wujud keadaan tidak aman pergaduhan kongsi gelap China yang merebut kawasan Perlembongan. Keadaan lebih buruk lagi disebabkan perang saudara antara putera-putera raja yang merebut tahta Kerajaan Melayu. Hal ini membuka peluang kepada British untuk campur tangan dalam hal ehwal negeri-negeri Melayu. Dalam Perjanjian Pangkor, British membantu menyelesaikan pertelingkahan antara kumpulan China dan masalah perebutan tahta di Perak. J.W.W. Bridge dilantik menjadi residen British yang pertama di Perak dan telah mengisytiharkan beberapa rancangan selepas dilantik. Yang pertama, menyusun semula cukai pajak candu, arak, judi, permit balak, cukai perahu, senjata, padi dan memotong atap. Yang kedua, menubuhkan pusat pemungutan cukai di bawah kawalan pegawai Eropah. Dan yang ketiga, menghukum mereka yang memungut cukai kecuali pegawai yang dilantik. Selain itu, langkah pembaharuan lain yang diambil J.W.W. Bridge ialah mengarahkan pengikutnya membakar rumah Rajengah di Bidor kerana beliau memungut cukai. Yang kedua, membatalkan pajakan Kuala Sungai Perak yang dibuat oleh Raja Abdullah kepada saudagar Cina dan cuba menghapuskan perhambaan. Yang ketiga, mendesakkan Sultan menandatangani surat pengisytiharaan yang menyatakan bahawa sekiranya enggan, baginda akan dipecat dan digantikan dengan Raja Yusuf. Tindakan ini sudah tentu menyinggung perasaan Raja Abdullah sebagai Sultan yang mempunyai kuasa. Walaupun Sultan Abdullah pada awalnya menolak, tetapi akhirnya terpaksa menandatangani surat pengisytiharaan itu. Sebab penentangan Datuk Maharaja Lela yang pertama ialah residen memukiri fungsinya sebagai penasihat seperti dalam Perjanjian Pangkor 1874. Sistem cukai menghapuskan hak para pembesar. Pembesar menolak penguasaan British terhadap kawasan mereka, menolak campur tangan British dalam adat resam tempatan dan J.W.W. Bridge tidak menghormati sistem sosial tempatan dan tidak tahu berbahasa Melayu.
Bagi peristiwa penentangan Datuk Maharaja Lela ialah Datuk Maharaja Lela membina kubur di Pasir Salak. Beliau dan pembesar mengadakan mesyuarat di Durian Sebatang dan akhirnya bersetuju untuk membunuh J.W.W. Bridge. Pembunuhan J.W.W. Bridge ini oleh Seputum di Pasir Salak. Namun diketahui oleh British dan tentera British mula menyerang Pasir Salak. Kesan daripada penentangan Datuk Maharaja Lela ialah Datuk Maharaja Lela dan pengikutnya ditangkap serta dipicarakan. Datuk Maharaja Lela, Datuk Sagor, Pandak Lam, Seputum dan Pandak Induk dijatuhi hukuman gantung, manakala Sultan Abdullah dibuang negeri ke Pulau Seychelles dan akhirnya Perak dikuasai oleh British. Kesimpulannya, Raja Abdullah dan pembesar-pembesar Perak menyedari bahawa kedatangan pegawai British ini dalam pentadbiran bukan untuk memberi nasihat tetapi bertujuan merampas kekuasaan dan kewibawaan mereka. Tidak dapat dinafikan semangat nasionalisme yang ditunjukkan terutama Datuk Maharaja Lela mendapat perhatian kerana sifat berani beliau dalam memperjuangkan hak dari anak silua hingga titisan akhir. Iktibar yang dapat kita peroleh sebagai generasi hari ini daripada perjuangan tokoh nasionalisme tanah air ialah semangat juang yang kental. Ini bermaksud kita perlu bersedia mempertahankan tanah air daripada apa jua bentuk ancaman. Kita juga perlu mempertahankan kedaulatan negara dengan memiliki sikap berani menentang musuh. Selain itu, kita juga harus memiliki jati diri yang tinggi. Ini bermakna kita tidak harus mudah menerima pengaruh luar kerana bukan semua perkara dari luar itu membawa kebaikan. Di samping itu, kita juga perlu mempunyai sifat tidak mudah putus asa. Malahan, kita perlu memiliki semangat setia yang tinggi kepada negara. Akhir sekali, kita mestilah berani berkorban demi agama, bangsa dan negara di samping sanggup mengetepikan kepentingan diri demi mempertahankan kedaulatan dan maruah negara. Menara Jam Memorial Bridge ini dibina pada tahun 1909 bagi memperingati ulang tahun kematian ke-34 Bridge. Jam yang dibina dengan kos £25,000 sterling dirasmikan oleh Residen British Perak yang ke-8 iaitu Sir Edward Woodford Bridge. Beliau merupakan anak sulung J.W.W. Bridge dan menjadi Residen Perak dari tahun 1904 hingga 1910. Pada memorial jam ini, Sir Edward Woodford Bridge berdamai dengan Sultan dan pembesar-pembesar Melayu agar tidak melupakan kisah pembunuhan bapanya dan berharap agar hubungan baik di antara pihak British dengan Perak selepas peristiwa tersebut dapat diteruskan demi pembangunan pesat negeri Perak. Menara ini mempunyai satu jam besar dan empat jam kecil yang disertakan sistem untuk dibunyikan sama seperti menara jam Big Ben di bangunan Parlimen London. Di empat penjuru atas jam tersebut diletakkan empat patung terakota yang menggambarkan empat prinsip pentadbiran British iaitu kesetiaan, keadilan, kesabaran dan ketabahan. Terdapat lukisan yang menggambarkan figura pembangunan Taman Duta-Taman Dunia di keempat-empat sisi menara jam tersebut. Salah satu daripada 44 figura tersebut ialah imej Nabi Muhammad SAW. Namun, imej Nabi Muhammad SAW itu telah dipudarkan dengan cat putih pada tahun 1960. Setelah sekian lama mendapat bantahan bukan sahaja oleh penduduk beragama Islam di sekitar Ipoh dan Malaysia. Sebelum saya mengakhiri pembentangan saya, marilah kita bersama-sama melihat dokumentari Tangisan Pasir Salak. Berdasarkan kepada catatan dari J.W.W. Bush, Bush menggambarkan Datuk Majalela sebagai seorang yang berumur dalam lingkungan lewat 30-an, seorang yang tegas dan tidak berdiplomasi. Itu pandangan mereka. Pandangan orang-orang yang menjajah. Padahal Datuk Majalela satu orang yang alim, tegas. Tegas kerana untuk menegakkan kebenaran dan menjaga maruah orang Melayu dan Islam. Inilah pendapat-pendapat penjajah, ya. Selalu dia menjatuhkan imej satu bangsa kerana ada udang di sebalik batu. Ada benda yang ada matlamat yang lain.
Bak kata pepatah, kalau tidak apa ni, diada-adakan masa tempua besar rendah. Harus kita kaji baliklah. Ya? Ha, jangan kita gunakan apa saja yang pandangan orang-orang Inggeris tu adalah benar, itu kita kena kaji balik. Ya? Menceritakan kebenaran. Sebuah sejarah agung yang kian dilupakan di bawah arus masa dan zaman. Sejarah yang perlu dikenang untuk dijadikan azimat jua pengajaran buat generasi kini dan masa hadapan.